Assalamualaikum. Anda sedang menonton Sekilas Fakta 2 Julai 2024 bersama saya Kimilia Nor Azlan. Perdana Menteri Anwar Ibrahim mengakui tidak mudah untuk membuat dasar kerajaan demi kepentingan rakyat kerana suasana politik negara ini dipenuhi kebencian yang terlalu menebal. Menurutnya kerajaan hari ini berdepan pelbagai kritikan kerana tindakan tidak popular sehingga fakta tidak dipedulikan sama sekali. Kalau sudah lihat umpamanya media sosial dan ucapan-ucapan pembangkang termasuk di Sungai Bakam, apa dia tak panggil? Dajjal, ejen Israel, Yahudi, jual negara ini kepada China, semua disebut. Saya sering kali saya jawab sikit-sikit, tapi saya tak peduli. Saya tak peduli. Kerana saya fikir kita punya itu Dan sudah tidak mudah, saya bagi tahu tidak mudah. Dalam negara ini, kerana politik kebencian terlalu menebal. Tak ambil gaji pun dihinau. Bantaran rasuah tegas pun dihina. Baik dengan Hamas pun dihina. Dengan Black Rock pun dia kata ejen Yahudi. Fakta tidak dipedulikan sama sekali. Jadi yang yang di ham, hanya kebencian. Apakah ini harus mengganggu kita? Tidak. Dia tidak harus mengganggu kita. Anwar berkata demikian ketika menyampaikan amanat pada Majlis Perhimpunan Bulanan bersama warga Kementerian Kewangan hari ini. Sementara itu, mengambil contoh usaha kerajaan memerangi rasuah, Anwar berkata ia dilihat tidak mendapat sokongan segelintir pihak termasuk dalam kalangan ahli parlimen pembangkang. Dan ini bukan sesuatu yang senang dan popular. Kita lihat perbincangan politik yang termasuk ahli parlimen pembangkang. Tak ada yang bagi sokongan yang mengecam tindakan menghadapi menentang rasuah itu banyak. Padahal semua orang tahu ada setengah kes itu sepul, berpuluh tahun, puluhan tahun orang tahu. Memang dia kata ni, bapak korupsi negara. Kumpul wang bilion-bilion dalam negara, bilion-bilion luar negara. Tak berani siapa sentuh. Dia boleh kita sentuh, tak ada yang sokong. Kerana pengaruhnya begitu dibuka dan dana begitu luas. Timbalan Perdana Menteri Fadila Yusof Enggan mengulas lanjut mengenai isu peruntukan kepada Ahli Parlimen Pembangkang seperti mana diperjuangkan Ahli Parlimen MUA Syed Sadiq Syed Abdul Rahman. Ketika ditanya berkenaan perkara tersebut, Fadila secara seluruh menjawab perlu menunggu dia berlari terlebih dahulu. Dato' Sri, nak Malaysia pengisian pengisian tentukan, ya? boleh dapat disetelkan ya? Peruntukan tunggu saya berlari dulu. Dato' <laughs> Sri, Kenyataan Fadilah dipercayai merujuk tindakan Syed Sadiq yang berlari sejauh 200km sebagai tanda protes terhadap kerajaan yang tidak menyalurkan peruntukan kepada Ahli Parlimen Pembangkang. Syed Sadiq memulakan kempen larian yang digelarnya Langkah Muar pada jam 6.30 pagi Jumaat lalu dan berakhir di Parlimen sekitar jam 9.30 pagi semalam. Melalui larian itu, Syed Saddiq mendakwa pihaknya meraih kutipan RM160,000 derma daripada lebih 2,000 penyumbang. Fadilah pada April lalu dilaporkan memaklumkan draft memorandum persefahaman berkaitan penyaluran peruntukan kepada ahli Parlimen Pembangkang sedang dimuktamadkan. Sebaik sahaja draft berkenaan siap, Timbalan Perdana Menteri berkata ia akan diserahkan kepada majlis tertinggi semua parti politik kerajaan dan pembangkang untuk diluluskan. Baik, berita seterusnya, veteran DAP Lim Kit Siang menolak dakwaan pengarang Roman Bowes bahawa dia cuba membina semula penduduk China semasa pentadbiran Pakatan Harapan pada 2018. Bowes membuat dakwaan itu dalam bukunya bertajuk Shattered Hopes yang dilancarkan bulan lalu. Dalam satu kenyataan, Kit Siang berkata, Rus mengarut apabila mendakwa dia cuba membina semula penduduk Cina dan berkata usahanya itu agak berjaya. Menurut Kit Siang, bekas perunding politik Najib Razak itu tidak seharusnya menulis tanpa fakta. Dalam buku itu antara lain, Bus mendakwa, Polis cawangan khas memantau beberapa pemimpin DAP termasuk Kit Siang dengan menyatakan bahawa mereka sedang membina semula penduduk Cina. Bos juga mendakwa Ketua Polis Negara ketika itu Abdul Hamid Badur sering melawat Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad untuk memaklumkan mengenai aktiviti pemimpin PH. Pada 24 Jun, Desta melaporkan setiap usaha agung di Anthony Lok menolak dakwaan bos secara terang-terangan dengan menyifatkan penulisan tersebut sebagai sampah. Dalam nada sama, Kit Siam berkata Lok betul dalam menolak dakwaan bos pada Jun lalu. Lobby melobi untuk kerusi PRK sudah bermula ketika Speaker Dewan Rakyat Johari Abdul dijangka membuat keputusan tidak lama lagi. Hari ini pemuda amanah Perak pula berkata mereka sedia menggalas tugas berat merampas dua kerusi kawasan di negeri itu di Kuala Kangsa dan Bukit Gantang. Johari setakat ini belum memutuskan sama ada kerusi itu akan kosong atau tidak susulan tindakan penyandangnya dari bersatu yang akan mengalihkan sokongan kepada pihak kerajaan. Ketua Pemuda Amanah Perak Khairul Najib Hashim berkata, Selain kesediaan daripada segi calon, pihaknya juga akan memastikan semua jentera memberi kemenangan buat parti kerajaan. Terdahulu, pemuda UMNO Malaysia turut menyatakan kesediaan mereka untuk merampas enam kerusi parlimen yang berdepan situasi sama, termasuk Kuala Kangsar dan Bukit Gantang. Lebih dua minggu lalu, Bersatu menyerahkan notis pemakluman kekosongan kerusi membabitkan enam anggota parlimen mereka kepada pejabat speaker. Sebelum ini, tujuh wakil rakyat Bersatu digugurkan keahlian serta merta selepas gagal menjawab surat arahan bertulis Majlis Pimpinan Tertinggi untuk menzahirkan ikhlas taat setia kepada parti itu. Enam wakil rakyat itu membabitkan anggota parlimen iaitu Syed Abu Husin Bukit Gantang, Zahari Kecik Jeli, Muhammad Azizi Abu Naim Gua Musang, Iskandar Dizukarnan Abdul Khalid Kuala Kangsa, Suhaili Abdul Rahman Labuan dan Dr. Zulkaf Perihan Nafi Tanjung Karang. Seorang lagi wakil rakyat yang turut digugurkan keahlian adalah Adun Selat Kelang, Abdul Rashid Asari yang sebelum ini menyatakan sokongan kepada Menteri Besar Selangor Amiruddin Syari. Jika anda menyukai laporan yang kami hasilkan, kami amat berbesar hati jika anda boleh membuat sedikit sumbangan kepada kami. Anda boleh menyumbang dengan scan kod QR yang tertera di skrin atau klik pada pautan yang disertakan di bawah. Sokongan anda akan membantu kami menjalankan peranan semak dan imbang serta menghasilkan lebih banyak berita yang berkualiti. Terima kasih atas sokongan anda. Kita beralih ke perkembangan di Dewan Rakyat. Ahli Parlimen Mua Said Sadiq Said Abdul Rahman membidas kerajaan perpaduan kerana gagal menunaikan janjinya untuk tidak menyekat kebebasan media. Said Sadiq memetik insiden berlaku terhadap bekas Ahli Parlimen Rembau Khari Jamaluddin selepas hantarannya berkenaan isu BlackRock diturunkan oleh TikTok. Iaitu berkenaan indeks kebebasan media dan ekspresi. Kita dikejutkan ini bukan kali pertama tapi pelbagai jenis indeks yang menunjukkan kemerosotan daripada sudut indeks kebebasan media dan ekspresi. Tapi yang lebih mengejutkan baru-baru ini dan saya mahukan penjelasan yang tuntas bukan penjelasan yang asyik lari daripada tanggungjawab salahkan orang lain bukan diri sendiri iaitu apabila video pengkritik kerajaan ini bukan pengkritik lah dia kritik kerajaan pembangkang juga kita semua pernah kena kritik iaitu Khairi Jamaluddin iaitu video berkenaan isu Black Rock yang telah pun dinaikkan dan dibicarakan menggunakan fakta dan data Fakta dan data, ini bukan perkara yang ingin mainkan emosi Fakta dan data Tetapi video itu diturunkan selepas itu Lagi sekali, apa standard yang kerajaan ingin guna pakai Apabila mereka ingin menyekat suara rakyat Menteri kata, oh ini bukan salah kerajaan Ini TikTok yang turunkan Siapa yang ugut TikTok kata ada kill switch Siapa yang ingin melesinkan syarikat media sosial yang dulu mereka kata mereka nak mansuhkan Printing and Publication Act. Kali ini mereka nak luaskan skop tu. Datuk minta maaf. Mantan ahli parlimen pekan pun tak buat perkara tersebut. Mereka nak lakukan. Saya rasa memang pelik bin ajaib puan Yedi, puan puan jadi pertua. Perkara yang dijanjikan mereka lupakan. Perkara biasa yang sebelum ni orang tak kacau, mereka nak kacau juga. Rumusan saya mudah. Saya berharap apabila kalian berada di kerusi kerajaan ada kuasa layanlah pembangkang layanlah penyokong pembangkang sama seperti kalian mahu dilayan apabila kalian ditakdirkan untuk duduk di kerusi pembangkang pada masa akan datang terima kasih Sebelum ini, dua klip Khairi membincangkan isu kontroversi berkaitan Malaysia Airport Holdings Berhad, MAHB dan BlackRock telah dikeluarkan oleh TikTok kerana didakwa melanggar garis panduan komuniti platform itu. Semakan klip yang dialih keluar daripada podcast Keluar Sekejap Khairi yang disiarkan di platform lain tidak menunjukkan sebarang pelanggaran garis panduan. Khairi menyiarkan tentang tindakan TikTok menarik keluar klip video itu di halaman Instagramnya. Sementara itu Perdana Menteri Anwar Ibrahim hari ini mengingatkan Menteri Dalam Negeri Saifuddin Nasution Ismail supaya mematuhi peraturan Dewan Rakyat berhubung etika berpakaian. Peringatan itu susulan tindakan Saifuddin yang berbaju batik ketika hadir di Dewan Rakyat dan ditegur oleh Ahli Parlimen Pembangkang kerana tidak mematuhi peraturan. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Terima kasih eh, Tuan Speaker. Sebelum saya tanya soalan ini, saya nak tanya etika berpakaian di Parlimen ini, Yang Dibertua, eh? batik boleh pakai hari apa? majukan soalan dulu kepada saya komen tadi. Ha. sebab saya nampak menteri KDN pakai batik hari ini. Ya yeah, ya. Yeah. Tomas menteri. Soalan soalan. Okey. Uh, terima kasih Dr. Minyak naik tinggi 20%, sen. telur turun 3 sen. Soalan nombor 3 perlu penjelasan. Hulu Terengganu minta Perdana Menteri menyatakan perkembangan terkini indikator baru bagi mengukur tahap kos hidup rakyat hingga ke peringkat daerah yang digerakkan pada Mac 2024. Apakah program yang telah dilaksanakan kerajaan berdasarkan dapatan dari indikator baru terbabit? Terima kasih Tuan. Baik, silakan Puan Menteri. Terima kasih. Sebelum yang betul saya pun nak peringatkan Menteri dalam negeri supaya ikut peraturan parlimen. Saya setuju dengan Ulu Terganu. Dalam pada itu, Perdana Menteri Anwar Ibrahim menyela pihak pembangkang yang memutar belit berkaitan penyasaran subsidi diesel. Menurut Anwar, pihak pembangkang ketika berkuasa juga turut bersetuju terhadap pelaksanaan penyasaran subsidi. Yang boleh saya nyatakan sekarang, seluruh fokus kita sekarang ialah penyasaran subsidi diesel. Mana-mana kerajaan penyasaran subsidi ini tak usahlah kita putar belit. Masa yang Ibu Hamad dan rakan-rakan yang Ibu belah sini, semuanya sebut nak buat penyasaran subsidi. Ya. Penyasaran subsidi itu disebut oleh semua Perdana Menteri, termasuk Perdana Menteri yang disokong oleh Yang Ibu Jadi jangan jangan bangkitkan ini seolah salah dari segi dasar penyasaran subsidi. Sebab itu pelaksanaan kita ambil satu yang lebih tawadong. Ada kelemahan kita baiki. Perlu suntikan, kita beri suntikan. Jadi kita tidak kata kita ini perfect. Ya, kerana pinjaman subsidi ini suatu benda yang sukar dilaksanakan. Ya, kalau tanya saya, RON 95 patut kita laksanakan lama. Tapi tidak mudah sebab masalah 3.8 juta orang asing ambil minyak ni. Orang kaya yang pakai Rolls Royce pun pakai minyak ni yang kita bagi subsidi. Tapi bagaimana nak selesaikan? Bertahun-tahun yang Muhammad Kubang Keren dalam kabinet pun bincang perkara ini. Tetapi nak menyelesaikan itu sukar. Samalah kita hadapi sekarang. Tapi soalnya prinsip. Apakah penyelesaian subsidi itu satu keputusan yang bijak untuk ekonomi? Semua bersetuju. Ha. Walaupun dalam kempen kita tak setuju. Ha. Cuma pelaksanaannya itu boleh dipertikai. Saya tanya, siapa? Kerajaan mana? Parti mana yang kita tak setuju penyelesaian subsidi? Masa dalam kerajaan semuanya. Kata ya, baik, bagus. Tapi tunggu. Uh, kami tak bersedia lagi. Sebab dia tahu kesan politik suhu yang akan dihangatkan. Cuma saya nak tanya, masa kamu berkuasa, kamu kata penyelesaian sendiri itu perlu. Sekarang kamu kata tidak perlu. Ah, ha, itu berbeza. Kalau kamu kata perlu tetapi harus lebih bijak dalam melaksanakan. Okeylah. Saya boleh terima. Saya jadinya bijak bagaimana lagi? Boleh. Tapi sekarang ni apa yang berlaku ialah penjalan subsidi ini. Tarik subsidi. Uang subsidi. Zalim. Harga ini perintah, isu minyak turun. Itu saja dia dengar. Sementara itu, Anwar berkata kerajaan setakat ini belum memuktamadkan pelan rasionalisasi subsidi untuk petrol RON95. Setakat ini, baik. Setakat ini belum ada kertas uh, dasar yang boleh membawa kita untuk melaksanakan dengan cepat. Itu saya boleh beritahu. Ya. Ada kajian daripada dulu, kata dulu ada, tetapi kita fikir lebih baiklah kita lihat dulu langkah-langkah yang diambil, tentang elektrik, ayam, penyasaran diesel, itu tiga yang dibuat tahun ini dan tahun lalu. Kita tengok kesannya dulu dan bagaimana tentang reaksi rakyat. Berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian sahaja daripada saya Kimelia Nur Azlan untuk sekilas fakta. Untuk lebih banyak berita anda boleh melayari kinitv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.